Nya kami Beranchau pukul 5 lebih. Padahal dah ni bala. Beranchau. Terentang tawa Beranchau. Dah Beranchau Tikai, Beranchau Tikai. Tumu pagi. Beranchau. Tumu na ya danai. Nah, morning. Tumu na ya danai. Tumu na ya danai. Ini le. Banyak. Kamu dah ni, mau dah ni lepas jadi tak cukup saya. Udah Beranchau, hanya bala pansut keruai.